Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat bertemu kembali. Saya lama tak update saya punya video pengembaraan ke pendakian ke Kinabalu. Jadi saya tamatkan episod yang ketiga daripada ketiga hari pendakian kami. Jadi hari ini saya akan share the challenges yang saya dan tim hadapi. Jadi pada hari ketiga ni daripada 14 orang, kami cadang 12 orang saja yang akan naik disebabkan dua daripada 14 orang tu mereka lewat naik sampai di Laban Rata. Mereka mengambil masa 6 atau 7 jam pendakian. Jadi mereka tak cukup rest dan mereka bercadang untuk tidak menyambung pendakian pada keesokan harinya. Jadi daripada 14 tu 12 saja daripada kami yang akan naik. Jadi pada hari yang ketiga ni total yang naik ke atas puncak ada seramai 250 orang daripada pelbagai agensi lah, ada daripada bank dan syarikat-syarikat persendirian dan sebagainya, swasta dan sebagainya. Jadi benda yang paling penting kami kena buat adalah pada hari kedua sebaik saja masuk waktu isyak, kita kena makan secepat mungkin. Pada pukul 4 lebih tu kita dah start makan, dan lepas kita makan kita balik solat maghrib, dan right after sembahyang isyak, sebab isyak awal kami memang diminta rehat. Jangan cuba untuk berborak dan sebagainya. Pastikan tidur yang cukup. Pukul 8 at most dah start tidur, sebab sebelum pukul 2 kami dah kena bangun. Jadi pukul 1.30 kena bangun. Pukul 2 kena siap pergi ke kafe dan kita akan makan, sebab pada pukul 2.30 kita akan start pendakian naik. Jadi rehat yang cukup adalah sangat-sangat penting pada hari yang kedua untuk masuk hari yang ketiga. Jadi mari kita saksikan pendakian kami seterusnya. Okey, enjoy. Okay, action. Day 3. Sekarang pukul 2 Nami Diorang punya preparation. Sini kita orang pagi tengah siap lah. Prepare apa tu? Apa ni? Ini apa? Adam. Dia orang kamu. Betul sama lah dia. Tengah break. Ilyas. Betul ya. Semangat. Okay, so yang ni tak pergi lah. Oh, okay. Mariam lambat, Dia sambung tidur. dia lewat sampai sehari sebelumnya, so dia tak cukup rest. Berbincang something. Rancangan yang rapi itu adalah penting. Tahu kan apa? Ini cukup tak? Ngantuk lagi lah. Waduh. Okey, bagus. So kita akan sambung di makan. Dua suku.
Berdua kita makan dulu sebelum kita naik 2,5 jam untuk kita makan dan siap sedia. Kita tengok kita nak ambil dah. Bro, Bila. Makan guys. semua very excited nak naik. Okey ya. Steady ya. Okay, morning briefing. Tengok tadi lebih kurang 6. Suhu 6 degree pagi ni. Kita sekarang baru balik dari Semenanjung. Baru dalam 3 hari 4 hari lah. Dia baru balik dari Pening. Oh ya. Balik dari Pening 4 hari lepas. Cuti ya? Tidak, dia itu pembesin. Dia bukan ya? Tidak. Tuh. Adam sini dah. Adam. Hah? So pagi ni ada lebih kurang 250 orang akan naik bersama-sama kami grup yang berasing-asingan lah. Kalau boleh keluarkan. Sedangkan pada waktu kita akan juga sampai dengan bulan lain. Ini semua ada sini sudah kan? Dia selamat pagi. Selamat pagi. Dia ini hari kita punya perjalanan lebih kurang 12 km. 12 km. Betul lah. Naik dan turun. Dari sini pergi puncak lebih kurang 2,7 km. Naik 2,7 km turun ada 60 km. 12 lah. Okey, dari sini kita punya perjalanan first kurang 1 km itu kita punya perjalanan kurang 1 hari. Ada tangga dengan tanah. Dan lepas 1 km itu kita akan bergerak ke kawasan di kawasan batuan itu teman-teman dia sediakan tali putih. Jadi kita ikut tali putih itu bukan garis putih. Tali putih bukan garis putih. Tapi atas ni kita ada pergerakan gunung. Dia macam lain di jalan raya garis putih. Jangan dia pergi kita ikut tali putih sahaja. Dan lebih kurang 1,2 km dari sini ada satu bangunan kita panggil sayap checkpoint. Sayap checkpoint di sana kita kena sampai sana sebelum atau pada jam 5 pagi lah. Lagi awal lagi bagus sebenarnya. Paling lambat lah. Paling lambat ya. Sebab itu di luar bidang kuasa kami. Selepas jam 5 pihak gereja dia ada right stop. Dan dari checkpoint itu ada lebih kurang 1,6 km. Kawasan batuan juga untuk sampai puncak. Dan bila sampai puncak, di kawasan puncak tu selepas gempa tu dia makin kecil. Jadi siapa-siapa sampai awal boleh ambil gambar dengan signboard. Dan kalau mau gambar berkumpulan mungkin boleh bergerak ke bawah sedikit. Kita boleh bergambar berkumpulan di sana lah. So di kawasan puncak tu dia boleh muat dalam kurang dari 10 orang. Untuk dan di kawasan puncak tu dia ada kabel dawai besi. Pastikan kamu di dalam kabel tu, bukan di luar. Sebab itu adalah limit untuk safety zone. Dan sewaktu turun, sewaktu hujan kemarin, batu tu agak licin. Ada beberapa kawasan tu dia kita kena hati-hati lah. Dari sana kami akan sama-sama kamu, mungkin kami akan bagi tahu lah. Tapi sekiranya kamu terpisah dari kami, just hati-hati waktu jalan. Sama satu lagi. Pihak taman sebenarnya dia ada pekeliling
mengatakan kita kena sampai di Timpohon pada jam 4 petang. Timpohon. Selepas jam 4 tu sekiranya lebih dari jam 4 kamu akan di-charge RM15 sejam. Ya, RM15 sejam. Tapi no rush, just enjoy yourself. Yang bayaran tu boleh bincang. Sini ke Timpohon berapa kilometer? 6. Dan ada apa pertanyaan? Ini nanti kalau macam dekat saat pukul 5 bila semain subuh itu ada tempat kosong, tanah kosong kan kecil. Selepas 1 kilometer lepas 1 kilometer kita di kawasan Batu tu dia luas. Jadi kalau mau sembahyang ke apa kan boleh cari tempat yang kawasan rata. Tapi pastikan jangan terlalu jauh dari kawasan Talil lah. Sama waktu sembahyang tu mungkin boleh pasang torchlight supaya kami nampak torchlight dan boleh kami nampak. Okey, Ada limit masa dekat atas tu? di puncak tu dia punya limit time jam 7. 7 Jam 7. 7 turun lah. 7 turun. Sama check out time sini 10.30. Restoran pun tutup. Breakfast itu dia tutup 10.30. Selepas 10.30 tu masih ada makan tapi kena bayar sendiri. Mie goreng kosong lebih kurang 15 plus. Yang tadi dia ambil yang tadi dia. Okey, ada apa soalan sebelum kita gerak? Belum. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu Allahumma inna nas'aluka Allahumma inna as-sihhata was-salamata wal mu'afata daimatan Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Kita on the way naik puncak. Cakap sikit. Kan pada pukul 2.30. Ini adalah berapa meter baru meter yang pertama. Naik. So keadaan sangat sejuk dan sangat sukar bernafas menyebabkan sangat cepat penat. Sejuk lah. Jadi saya pada kadar 10-20 tapak saya berhenti untuk mengumpul tenaga. So cabaran utama sebab udara sangat nipis lah. Jadi kuantiti oksigen yang kami hirup itu adalah 3 atau 4 kali hirupan kami adalah baru lebih kurang sama dengan seperti mana yang kita di sekarang ni lah. Tadi atas sana pada ketinggian 3 km vertikal tu udara sangat nipis dan sangat sukar bernafas. Jadi tak puas lah bila tiap-tiap kali pernafasan tu macam tak puas lah. So kami berjalan macam saya mention tadi 250 orang pada masa yang sama, different group, ada yang ke depan, ada yang ke belakang dan sebagainya. Jadi siapa-siapa je boleh potong siapa-siapa yang lambat lah. Jadi macam macam kami cadangnya memang kami nak bergerak bersama-sama. Saya kan bersama putih lah. 12 group tapi ada yang fast pace, so kita biarkan mereka berjalan dulu. Jadi kita kena ikut dengan grup-grup kita lah. So macam saya, Haziq bantu saya sebab dia bawa juga bekal air dan juga jaga sebagai motivator lah, I can say. So kita backup each other.
So kalau kat sini anda dengar Haziq sendiri pun bernafas agak Masak ke air tenaga? agak lain daripada kebiasaan. Dengar macam semput tu di situ. Tercungap-cungap ya, that's the right word. So saya bawa 2 bekal. Satu bekal adalah air mineral dan juga air 100 plus, air Gatorade, air tenaga. Total air tak silap saya bawa dalam 4 atau 5 botol dalam ni. Dan pada masa sama yang second bag saya bawa kamera. So kamera saya dan juga lens untuk diguna pakai di atas sana nanti. Jadi total weight yang saya bawa tu lebih kurang almost 1 kg kot, ataupun 1 kg plus. So daripada Labang Rata tadi untuk ke Sayat lebih kurang berapa tu tadi, dalam 700-900 meter lebih kurang gitu tu, tak sampai 1 kilometer pun. So kita start daripada pukul 2.30. So kebiasaannya berapa lama kita mengambil masa untuk bergerak 1 kilometer Okey, pada pada track dan biasa saya boleh estimate benda tu Buat dulu tapi tidak di dalam vertikal dan pada keadaan cuaca yang sejuk dan oksigen nipis. So perjalanan pendakian ni memang banyak naik tangga jadi memang purely depend pada stamina kita lah. Dan berjalan dalam gelap ni ada untungnya, ada untung dan tak untungnya bagi saya. Sebab kita tak nampak kat mana ujung tu, jadi kita terus jalan take one step at a time lah. Cuma yang kita tak tahu tu bila lah penghujungnya, itu yang dia punya challenge. So kita just keep on walking. Kita kena pastikan first and foremost kita kena sampai dekat checkpoint sebelum pukul 5 pagi, sebab that is the cut off time. For those yang exceeding pukul 5, rangers tak akan benarkan rangers tak akan benar. So Sayat point adalah the point di mana mereka akan ambil attendance. Ada 2-3 orang rangers di sana, dia akan ambil attendance kita. Dan mereka juga yang nanti akan ambil attendance kita pada masa kita turun. Jadi mereka tahulah berapa ramai yang dah selamat turun. Dalam pukul 4.10 dalam pukul 4 suku. So kita dapat 3.30 So this is almost 2 hours So jadi dah 2 jam. 2 jam dalam almost kilometer. Belum lagi 1 kilometer Masih jauh lagi kalau kita tengok katakannya. So kita nampak sayap saja, kita cuma nampak point of light daripada pendaki yang di hadapan kami. Udara sangat nipis. Jadi tapi macam saya waktu ni our GoPro saya bawa big torchlight untuk diguna pakai dekat GoPro. Jadi light yang nampak ni kalau perasan adalah very bright light area. Kalau kita depend on kita punya head torchlight tak cukup terang. So saya punya GoPro yang kami bawa tu memang ada special light yang mana boleh nampak agak terang sikit. So for those yang bercadang untuk bawa kamera atau GoPro untuk pendakian, you kena make sure you ada additional light Tidak boleh depend dekat dia punya torchlight ataupun headlight, tak boleh depend. So ini adalah kawasan batuan runtuhan gempa yang berlaku pada 2015. Kita banyak nampak kesan-kesan batu-batu yang masih ada di sekitar.
Tapi tak berapa jelas waktu kami naik ni. Cuma kami nampak ada pecahan here and there. Tapi waktu kami turun, kami nampak banyak chunk of rock yang pecah sana sini dan nampak kesan hakisan dan pokok-pokok yang destroy disebabkan runtuhan tersebut. So kami dah pajit. Nak sampai dah. Nak sampai. Ji nak ya, Pak. Cik hai. Pada mereka yang tak tahan akan mengalami apa yang kita kenali sebagai AMS, Acute Mountain Sickness, ataupun Altitude Sickness. Simptom-simptom itu seperti loya, sangat penat dan severely kalau dah start muntah lah. So kalau itu berlaku, memang diminta turun dengan serta-merta lah. Sebab kita tak biasa pada tempat ketinggian tinggi berbanding dengan orang-orang tempatan malim-malim. Okay. Kita dah sampai. Tapi batu mana dah tengok. Stick lah. Saya tak ada tangga ni. Nak ke tangan. So kita take a break, take 5. Saya, Haji, ini di sini. So nak put all the strength. Kita nak fokus. Ada tadi apa lagi muka ni. So okay, insyaAllah. Selamat. Terima kasih. Saya tengok terkenang kepenatan tersebut. 2 lebih kurang 2.1 lagi lah. 20 meter dengan tadi. 2.1 k lagi lah. Dengan tali. Lepas tu sampai puncak terus lah. Dah tak ada tangga. Jauh lagi. Kecil dah tak ada tangga. Dah ada tangga sudah. Ni dah tak ada tangga. Oh, tengok tadi. Tengok batu ya. Kita tadi sudah berapa? Sekarang sudah 900 meter. Ya. Macam sudah 1 kilometer. Belum sampai 1 kilometer, dah 2 jam lebih kami jalan. You okay? You want to say something? Oh, Jangan berhenti lama sini ya. Dia bahaya ni. Oh ya, Kalau okay. ada gegaran sangat bahaya. Alamak. Ini belum bahaya. So dia memang ada kawasan yang mana kalau batu jatuh tu memang straight fall lah. Itu yang dikatakan kawasan-kawasan yang bahaya. That was 4 minutes. So kami sampai di side-side checkpoint 10 minit sebelum cut off time. Mana kalau kami melepasi pukul 5, mungkin rangers tak akan benarkan kami. Sikit. So untuk makluman, daripada 250 orang yang naik pada hari tersebut, dimaklumkan 130 orang tidak lepas pukul 5. Jadi rangers minta mereka turun. Jadi pada hari itu daripada 250 lebih kurang 120 saja yang dapat naik lah. Manakala 130 lagi tak lepas. Ada tenaga. Okey. Nak slow nak macam ni. Slow. Nak rehat lu. Tinggi. Saya taklah kata saya sangat berstamina ataupun sangat tak stamina. Jadi kalau ikut daripada episod kedua,
saya dah bersedia untuk naik ni Saya dah lari 10-15 km. That's my stamina level lah. Dan saya pun basically main badminton 8-10 set tu quite normal. Tapi pendakian adalah satu benda yang totally different basically ataupun mostly sebab oksigen tu yang saya tak dapat nak maklumkan macam mana kepenatan disebabkan oleh kekurangan oksigen tu Jadi kita sangat cepat penat sebab kekurangan oksigen tersebut. Saya pernah dengar cerita sebelum tu, ada satu kes yang mana daripada Tepon Park naik ke Labang Rata, macam saya kata yang saya mengambil selama 5-6-7 jam. Ada kes yang mana naik sampai 12 jam Jadi memang for sure dia tak akan naik for the second day lah untuk naik terus ke Kinabalu. So untuk mendaki Kinabalu ni basically yang purely stamina untuk maintain dan teruslah. So kalau perasan tengok setiap 5-10 tapak 10 tapak 20 tapak memang bagi saya sangat berhenti. So ini memang saya terasa sangat-sangat pancit. Saya almost nak baring So ini kalau tak silap saya dah pukul 6 something. Nampak. So kawasan ni waktu turun nanti saya akan tunjukkan apa kawasan ini. Dan kalau kita nak tengok bandar sebelum kampus, mungkin bandar. So kita dah kat curam, kat tebing. Alright, time to go. So kami just basically base tali tu sebut itu sebagai kami punya guide. Berhenti lagi. Tak, bukan tadi baru start jalan ke? Dah berhenti lagi. Cik. Tak sikit ke? Rest. Ya, Marai. Ni maring ah. Saya turun dimaklumkan the first batch yang sampai di atas tu sebelum pukul 6. That's the first batch yang sampai. Of course Mak Saleh lah. Saya dah. Okay, kat sini saya menunjukkan jantung saya berdegup sangat kencang. Dia berdegup sangat kencang sebab pumping the darah untuk get the oxygen. Pakai tali. So saya kena rehat sekejap sampai jantung tu dia cool back, Steady balik, dan saya sambung jalan. Rasa macam nak pecah pada masa ni jantung degupan untuk menarik oksigen. Okay, kita dah nak sampai puncak. Hari pun dah makin pagi. Kita tak view. Sebenarnya yang paling susah saya naik puncak ni. Semua berpandukan tali saja. Ini pada 70 degree kalau remember apa ni guide bercakap pada hari pertama kecuraman adalah pada 70 degree. Kita ada 1 kilometer lagi untuk sampai puncak dan kita boleh sampai puncak sebelum pukul 7. Ini sendiri very nice untuk hujan. Kita ada panas, panas. So, okay.
problem kalau kita nak sampai sana pukul 7 kita tak boleh duduk, so kita kena slow space kita kena slow. Ingatkan kami jangan berhenti lama sekiranya kami tidak sampai pukul 7 kan. Jadi kami ada lebih kurang 1 kilometer lagi pendakian. Assalamualaikum. Kami lagi berapa meter nak sampai puncak. Masih dah pukul 7. Kita orang group last Cuba tengok atas. tapi steady. Puncak. Lain semua tengah tunggu atas. So pada masa ni ramai juga Steady. yang dah tim-tim yang dah start turun. Puncak dia. Cuma tim kami yang awal, student-student saya yang awal tunggu saya lah, sebab kami bawa bendera universiti dan juga memang plan untuk berkumpul di atas sana lah. So ada bagus juga kami the last batch yang sampai, jadi kami tidak perlu beratur-ratur untuk sampai ke betul-betul puncak, dan kami ada masa lebih masa untuk mengambil gambar dan sebagainya. Kalau tidak kami dinasihatkan untuk berada di puncak dalam kadar yang singkat, sebab take turn untuk tim-tim yang lain untuk sampai dan mengambil gambar juga. Dah sampai. Boleh nampak mereka dah start turun. Baru sampai. Panas lah. Puncak dah apa? Ada tanda saja, signboard saja. Okay. Kita nak sampai puncak. Ayo kita semua. Aduh kawan-kawan. Nak sampai. Vlog pergi dulu Bro, Okay worth it bro, worth it. Let's go on top. Okay semua. Akhirnya sampai juga. Berapa lama tunggu? Dekat sejam tunggu sini. Okay, dia bukan masalah berapa lama tunggu, berapa ramai kita boleh kumpul ahli kita kat sana. Betul. Itu yang penting. Pukul 6 lah. Gambar kau? Okay, no problem. Ke? Pada 7.10. So kita rehat sana lebih kurang setengah jam sebelum kita plan turun. 8. So by right kita kena turun and reach 800 10.30. Dan kita kena turun ada 1 kilometer dekat Timkoven 9.4 dapat puncak. So roughly saya naik berapa tu? Naik start pukul 2.30 sampai pukul 7. So berapa tu? 4 jam setengah setengah 3, 3, 4, 5, 6, 7. So 4 jam setengah untuk saya Ustaz Zuraini sampai ke atas. Of course kami ada rehat sikit lah. Video.
Berapa umur? 65 tahun. Dia sudah Dah berapa tahun? So dia adalah guider kepada dua budak perempuan tu dan bapa dia. Bapa dia ke siapa tu? Ya, So dia adalah guider, personal guider. saya tak terkira lah berapa banyak kali naik. So sekarang kami nak turun pukul 8 dan kami kena pastikan kami sampai sebelum pukul 11, 10.30. So logically tak logik lah sebab kami naik 4 jam setengah dan patutnya kita akan turun lebih kurang sama masa. Tapi saya personally tak mengalami kepenatan yang penat dibandingkan waktu nak naik. Mungkin turun cepat. Kebanyakan ada mereka mengatakan bahawa turun lagi susah sebab awak kena banyak gunakan kaki dan kalau silap lutut akan sakit. Ini adalah kawasan yang kami naik tadi. Saya rasa 6 lah. So kena kami catch up masa dan kena pastikan kena sampai 10.30 check out pukul 11 sebab kalau untuk pergi ke kafe lah untuk dapat makan semula. So dah sebenarnya sejam setengah dari atas. Jadi kita naik 2 jam lebih. So kita solat kat sini 4.50 kat sini sampai 7.30. Okey. So ini dekat saya checkpoint reporting turun so kita kena bagi attendance lagi, check attendance lagi di sini lah. So di sini dia tahulah siapa yang masih tak turun dan sebagainya. Dalam keadaan kami cuaca okey. Ada kes-kes yang di mana cuaca waktu pendakian naik ribut dan sebagainya. Jadi kat situlah pentingnya checkpoint untuk dapat pasti siapa yang benar-benar dah sampai, dah turun ataupun belum. Sikit Ustaz. Sebab ada kes yang penglihatan pada masa cuaca buruk hanya beberapa meter di hadapan dan suhu adalah sangat-sangat lebih sejuk daripada kami yang tadi pada 7 degree Celsius boleh menjejak sehingga 2, 0 dan even minus. So saya sampai 10.30, alhamdulillah kami dapat makan dan tak di-charge seperti yang tadi dia bagi tahu mi goreng RM15 satu pinggan, air kosong RM5 apa lagi jadi 100 plus, tapi 100 plus kita kena bayar lah. 100 plus kalau tak silap saya RM7 ke RM5 ke RM10 macam tu lah. So kami teruskan penaikan turun kami sebab kami kena make sure kami sampai di Timbun Hub Park sebelum pukul 4. Jadi kalau kami melebihi masa tersebut akan di-charge lah. Pukul 3.55, so kita ada 5 minit lagi. Jadi sebenarnya kita bergerak daripada 800 tadi supaya makan, check out sebelum pukul 11 and we supposed to reach Kinabalu Park ni jadi sebelum pukul 4. So kalau perasan tadi Haziq kat belakang dah terdencut-dencut jadi pada lebih kurang less than 1 kilometer akhir tu dia dah mengalami sakit lutut. So inilah gambar-gambar yang sempat saya, banyak lagi sebenarnya gambar-gambar saya letak di dalam saya punya Facebook. So ini adalah sebahagian daripada foto-foto kami lah. So this is very great memories, dapat spend time dengan my student dan our preparation yang setahun lebih, 2 tahun lah dan the most memorable for me adalah saya dapat spend time dengan Haziq dan saya harap ini adalah jadi satu kenangan antara saya dengan Haziq di masa-masa akan datang.
So itu saja